ekstremis, ya, yaitu pemikiran keras yang tidak lagi berasaskan kepada pemikiran wasatiyah, pemikiran yang bersederhana. Makna bersederhana di sini maknanya dia masih lagi memberikan ruang kepada akal pikiran yang sehat memahami untuk ajaran Islam. Sementara golongan yang saya katakan tadi ini, yang golongan Hanabilah yang asasnya dulu, kemudian dikembangkan kembali oleh Muhammad Ibn Abdul Wahab, sama sekali tak memberi ruang kepada akal di dalam masalah-masalah akidah. Apa yang disebut oleh Nas, itulah dia akidahnya. Jadi kalau Tuhan mengatakan ada di atas, di atas lah dia Tuhan tuh. Walaupun kita sudah mengatakan bahwa Tuhan tak bertempat, tapi dia tetap mengatakan dalam hadis ada, mengatakan Tuhan itu ada di atas. Dan ini yang dikukuhkan, dan seakan-akan manhaj kita yang wasatiyah ini bukan manhaj ahli sunnah wal jamaah. Dan itu sangat berbahaya bagi kita yang memelihara akidah yang berasaskan kepada Al-Quran. Sebab Al-Quran sharih mengatakan laisa kamislihi syai', Tuhan itu tak sama. Kemudian lam yakun lahu kufuwan ahad, itu tegas, Tuhan ini tak boleh disamakan. Tapi walaupun ada nas yang mengatakan mungkin boleh membawa kepada tasbih, tetapi bagi kita golongan wasatiyah ahli sunnah ini, kita kena takwil atau kita kena memahami. Dan inilah yang sangat-sangat tidak disukai oleh golongan ini, yaitu sisa takwil itu. Dianggap takwil itu takwil haram, membawa kepada syirik. Na'udzubillah. Sudah berpuluh-puluh kurun ini umat Islam mentakwilkan, tak ada pun yang mengatakan bahwa itu adalah satu kesalahan oleh ulama-ulama besar dahulu, termasuk di kawasan Nusantara ini. Nah, itu sebabnya kita di Malaysia ini dalam perlembagaan yang tertulis Islam sebagai agama persekutuan, sudah berusaha ulama kita sekarang ini bagaimana nak menerjemahkan Islam yang ada di situ, Islam ahli sunnah wal jamaah yang sama dengan dikatakan sehari tadi, yang diwariskan oleh ulama kita Al-Asy'ariyah. Nah, itu kelebihan yang ada di Brunei Darussalam. So Brunei Darussalam tertulis bahwa negaranya itu agama Islam ahli sunnah wal jamaah mazhab Imam Asy-Syafi'i. Jadi mereka sudah terikat. Ya, jadi artinya kalau ada pendakwa yang datang untuk menyebarkan kepada masyarakatnya bercanggah dengan ahli sunnah Asy'ariyah, kemudian mazhab Imam Syafi'i, terus disekat. Ada undang-undang, tapi kita di sini tak ada. Sama dengan di Indonesia sama sekali tak ada. Dan Indonesia sudah dari dulu lagi. Setelah perkembangan Wahabiyah masuk di Nusantara ini, umat Islam sudah terbahagi dua. Itu ada kesannya di Malaysia, golongan muda dan golongan tua. Golongan tua mendirikan organisasi Nahdlatul Ulama. Golongan muda mendirikan Muhammadiyah sampai sekarang ini. Nah, dan serpihannya ada di sini. Itu sebabnya kita tengok ada Perlis yang mempunyai pandangan tersendiri, dan yang baki selainnya ini masih lagi berpegang kepada golongan tua ini. Itu sedikit gambaran yang agak jelas, yang agak mudah dipaham. Saya tak ilmiahkan, jadi yang jelas itulah wakil kenyataan yang ada di kita di sini. Saya kira itu pandangan tentang wasatiyah. Jadi satu-satunya yang membawa bendera wasatiyah ini bukan Wahabiyah, bukan Salafiyah, bukan Muhammadiyah di Indonesia dan lain-lain sebagainya, tapi ialah ahli sunnah wal jamaah melalui pandangan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Al-Maturidi. Dan perlu kita ketahui, mazhab Asy'ariyah ini ialah meliputi pada kebanyakannya golongan Syafi'iyah, golongan Malikiyah, dan kebanyakannya golongan Hambaliyah. Hanya sedikit yang disebut dengan Hanabilah. Ibnul Jauzi sebagai penggerak
mazhab Hambaliyah sangat-sangat mengecam golongan Hanabilah kerana terlalu keras berpegang kepada textbook nas yang tidak sama sekali memberi ruang kepada akal pikiran dalam memahami teks-teks akidah. Kemudian mazhab Hanafi keseluruhannya berakidah manhaj Abu Mansur Al-Maturidi. Jadi sama sekali kita sudah mengatakan dalam dunia Islam yang lebih kurang berapa bilion sekarang umat Islam, nombor 2 mungkin daripada agama Kristian, ahli sunnah wal jamaah 90%. Ya, kecuali ada golongan sedikit ini, ada golongan yang nak mengeluarkan Asy'ariyah, ada juga golongan yang sangat ta'assub ya dengan Asy'ariyah yang ada di Lubnan sekarang ini, golongan Ahbas yang mengkafirkan juga. Itu yang dikatakan tadi ya Dr. Yusuf, satu masalah di dunia sekarang ini. Ya, semua ini sebenarnya adalah dalam lingkungan ahli sunnah, cuma ada yang terlalu reaktif, ada terlalu ta'assub. Ya, sepatutnya bagi kita umat Islam ini wasatiyah itulah ya, seperti yang kita rasakan sekarang ini. Sekian, assalamualaikum. Jadi jelas pada kita tentang batasan pengamalan wasatiyah yang harus kita contohi serta imam-imam yang terdahulu. Jadi soalan saya yang kedua kepada ahli panel yang kedua, sedikit mungkin kita beralih arah bahawa pada hari ini bukan sahaja umat Islam berkhilaf dalam masalah manhaj memahami akidah, tetapi juga di sana terdapat golongan-golongan yang telah menggugah akidah umat Islam. Contohnya golongan misioneri, golongan orientalis. Jadi soalan saya kepada ahli panel yang kedua, sejauh mana pengamalan interface dialog ataupun dialog perbandingan agama ini memainkan peranan dalam menyelamatkan akidah umat Islam pada hari ini. Terima kasih kali yang kedua urusi majlis. Bercakap tentang interface dialog ini adalah satu bidang yang sangat baik untuk kita sebagai umat Islam. Tetapi menyebut interface dialog ini sangat terhad lah. Sebab dia memerlukan beberapa kepakaran. Sebab itulah sampai ke hari ini ramai ulama-ulama yang muktabar dari segi ilmu Islam tidak menceburkan diri dalam secara direct dengan interface dialog ini. Sebab mula-mula sekali interface dialog ini dia memerlukan bahasa Inggeris ya. BI yang sangat tinggi lah ya. Sebab bukan kita mengecilkan mana-mana tokoh, bukan mereka tak faham kepentingan, tetapi itulah halangan dia bahasa lah ya. Contoh macam pakar-pakar Christianity dari Amerika, dari Eropah dan sebagainya, mereka tidak tahu bahasa Melayu. So kita nak berdebat dalam bahasa Melayu macam ayam dengan itik lah, tak ada komunikasi. So itu isu dia. Tetapi dari segi peluang memang sangat boleh dikatakan peluang keemasan lah. Peluang keemasan. Sebab siapa yang mengikuti perkembangan kepercayaan di dunia sekarang ini, di Amerika ada namanya Persatuan Etis, ada presiden dia. So makna dia kita berdakwah nak menarik manusia ni percaya kepada Allah, percaya kepada akhirat dan sebagainya. Ada juga di sana satu persatuan yang mengajak manusia-manusia ini supaya tidak percaya kepada kewujudan pencipta alam, iaitu golongan etis. Dan yang ramai menjadi mangsa kepada atheism ini ialah orang-orang Kristian sendiri ya. Jadi di UK pernah berlaku debat antara presiden atheist, saya tak ingat nama dia, dengan seorang mu'alaf yang mewakili agama Islam. Tajuk debat itu boleh kita tonton, boleh kita nikmati di YouTube. Tajuk dia Does God Exist? Itu dia.
Does God exist? Type saja dalam YouTube akan jumpa lah. So sampai ke peringkat itu. Maknanya dia ada golongan cendekiawan, bahkan profesor mempertikaikan kewujudan Allah. Jadi saya rasa kita sebagai umat Islam, ini satu peluang untuk kita ke depan. Dan rekod kalau kita tengok dalam bidang interface dialog ini sangat cemerlang. Sangat cemerlang bagi umat Islam lah. Bahkan seorang ahli sejarah, dia orang Kanada, dia memeluk Islam, sekarang jadi pensyarah di salah sebuah universiti di Maroko, Maghrib. Nama dia Dr. Jalaluddin. Type Jalaluddin akan nampaklah dia ada laman web dia sendiri. Dia telah menjadi seorang mu'allaf dan dia mengaku bahawa dia kata kalau ada 10 interface dialog antara Kristian dengan Islam, 9 akan dimenangi oleh Islam dan hanya 1 akan dimenangi oleh puak Kristian. Ini saya nak bagi semacam galakkan lah, bagaimana peluang untuk kita promosikan akidah Islam ini ke luar sana, peringkat global sangat cerah. Cuma halangan dia itu tadilah, di samping kita kena menguasai akidah Islam, yang kedua kita kena fluent dalam bahasa Inggeris, nak convince dia orang. Jadi itu masalah kita lah. Tetapi dari segi peluang memang sangat cerah, pelaburan yang sangat menguntungkan lah. Bukan dari segi duit, tetapi dari segi mardatillah. Saya nak sebut 2-3 tokoh dalam interface dialog ini yang boleh kita lihat di internet, terutamanya YouTube lah. Yang pertama Dr. Zakir Naik. Tapi yang menariknya yang menariknya dalam bidang interface dialog ini, boleh dikatakan setakat ini dipelopori oleh mereka yang mu'alaf. Itu tu yang menariknya. Mereka sangat bersemangat untuk mempromosikan Islam ini. Sebab mereka dicabar oleh puak etis, puak Kristian, mereka pun menyahut cabaran itu. Bahkan dalam YouTube ada seorang Kristian, saya rasa umur dia lebih kurang 40-an. Dia merayu sangat kepada rakan-rakannya yang beragama Kristian. Dia kata, please don't, tolong jangan, dia kata, terlibat dengan debate dengan orang Islam. Sebab sangat menyedihkan, dia kata. Kita tengok wakil Kristian tak ada apa-apa bahan pun nak dipresent. Tetapi Islam, dia kata wakil Islam memang sangat solid, very sharp. Dia kata susah nak kita tewaskan. Ini fakta daripada pengakuan orang Kristian. Tapi itu pun yang berlaku, kita masih bermalas-malas lagi. Itulah hakikat kita. Jadi saya nak sebutkan di sini 2-3 tokoh pendebat yang sangat aktif mempromosikan akidah Islam kepada mereka yang tidak beragama Islam. Yang pertama tadi Dr. Zakir Naik, yang kedua Syabir Ali. Ini kedua-duanya orang India lah. Dr. Zakir Naik lahir di India, pakar perubatan, berhenti aktif dalam bidang perubatan sejak 1991 tak silap. Dia full time sebagai pendakwah. Yang kedua Syabir Ali, sangat pakar dalam bidang Bible, Gospel. Dia macam Ahmad Didat lah lebih kurang, Allah yarham. Syabir Ali ini seorang keturunan India, lahir di Guyana tapi menetap di Kanada sekarang. Syabir Ali memang hebat lah. Dan seterusnya ramai lagi yang nama dia Hamzah Zorzis. Hamzah Zorzis ini baru 7 tahun memeluk Islam. Hamzah Zorzis ini berketurunan Cyprus, Greek, yang Dr. Radi sebut tadi, di Yunan. Baru 7 tahun masuk Islam, tapi sangat aktif. Dia ada laman web dia sendiri, nama dia IERA.org. IERA.org. Type di situ, dia himpunkan lebih kurang 10 mu'alaf yang semua aktif dalam interface dialog. Yang keempat, saya sebut kebetulan. Kebetulan hari itu saya pergi melawat anak saya. Saya singgah di UK sekejap. Ini rezeki lah. Ada interface dialog di gereja. Saya pun datang malam-malam, masa tersujuk. Kita masuk semualah dengan anak isteri saya masuk dalam gereja. Saya menyaksikan. Ini satu semangat. Saya pun berharap sangatlah bagaimana satu masa nanti semangat ini akan datang ke Malaysia.
Kita masuk dalam gereja, suasana